Assalamualaikum. Salam Malaysia Madani. Saya Nofarisah, wartawan dari TV Sukses. Pada hari ini, 25 Oktober 2023, SK Sojana telah mengadakan program Kamp Bestari Solat Siri 2. Mari kita saksikan liputan menarik sepanjang program ini. Baca doa kita. Teguh tak? Ya, baik. Okay, baca. Baca At-Tahiyyat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni rambut ni, ni ujung ni, sampai ujung ni, sampailah bawah ni. Faham? Faham ni? Jadi awak rata ni, ha, rata gitu. Ha. Sampai rata. Kena lah ni. Jari. Ni, daripada ni, awak ambil gini, ha, rauh gitu. Ha. Faham? Okey, masuk tangan. Masuk ni, sampai awak punya pergelangan. Tiga kali. Okey dah. Okey, lepas tu, apa? Kamu tu. Ah, kamu. Satu. Dua. Tiga. Okey, lepas tu ambil air. Selepas ambil wuduk. Asyhadu an la ilaha illallah wa ahdahu la syarika la wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'alni minal mawwabi wa ij'alni minal mutatahhirin wa ij'alni minal mutatahhirin.
Yang membezakan antara orang yang beriman dengan tidak beriman adalah meninggalkan solat. Sekian, saya Nur Farisa melaporkan untuk TV Sukses.